angin dalam hujan-hujan ni memang nikmat gila. Ini adalah aktiviti-aktiviti yang apa boleh buat kat sini. Muka tak mandi, baju pun tak mahu. Untuk video kali ini, aku nak bawa hampa layan healing di Port Lemping Sedim Riverside Resort. Jom kita tengok apa yang menarik kat sini. Okay, kita dah sampai di Sedim Riverside. Ni hujan pula. Kita dah check in tadi, nak pi kemo kita. Ini memang ramai gila orang sebab ada kuduri kat dalam tu. Jom kita nak tengok kemo glamping kita macam mana, sampai ke dah kat sini. Korang bertengok punya ramai orang ni sebab ada kuduri kat sini. Dia buat function kat sini. Ada orang camping. So, berkemping dalam hujan-hujan ni memang nikmat gila. Dia kemah kami kat hujung tu. Paling hujung sekali kemah glamping. Hujung-hujung pun boleh mandi, relax. Hujung-hujung kita shoot. Hujung-hujung kita shoot. Ni yang lumrah jadi konten kereta. Hujan ke? Itu bukan halangan, itu dah cabaran. Kemah glamping ni macam mana? Oh dia. Kita ada katil queen. Kita tengok sana sikit. Kita ada meja, portable aircon, pelak. Ini pelak lampu ni. Dia ada lampu ni pun. Dia ada meja dengan ayam. Ayam masak lah lagi. Okay, tapi apa yang best kemah glamping ni sebab dia luah. Ya, aku berdiri pun tak kena. So kita boleh solat kat sini lah. Ya. Memang luah lah. Makan dulu nanti ayam penyet tu. Oh, kena makan hujan kalau temper lah. Sekarang ni beli kat luar lah, tapi kat sini pun ada jual juga makanan. Apa jangan risau, buang sambal. Gila lah. Sebab tu hujan, kita layan healing tu kat sini. Nak ronda pun tak boleh. Basah lenjun tu. Tapi ramai orang camping ni. Malam tak sunyi sangat lah. Kalau takut. Ni ramai orang. Tak sunyi sangat lah. Pada sebelah malam, kami decide nak dinner dekat kafe aja. Kafe dibuka setiap hari dari 8 pagi sampai 10 malam. Dan kafe ini juga dibuka secara umum. Maksudnya, kalau hampa duduk luar daripada resort ni pun, hampa boleh makan je kat sini.
Okey, hari ni hari kedua kami dekat sini. Alhamdulillah cuaca dah elok, dah tak hujan lah. Tadi kita boleh pergi ronda-ronda dulu. First, kita makan breakfast dulu. Jom. Morning. Bagaimana? Makan. Bagaimana? Makan, jalan-jalan. Ha, tidur main. Okey, sejuk gila. Aircon tu aku tak fungsi. Tak payah berikon pun tak apa. Ngai, muka tak mandi. Baju pun sama oi. Sejuk oi nak mandi. Dia baju lain, aku baju sama oi. Makan dulu. Mandi, syok ah. Nice. Selain daripada camping site dan juga glamping, dekat sini juga terdapat banyak chalet-chalet dan villa yang boleh disewa. So kalau nak buat team building ataupun family day, memang tak ada hal lah. Hampa boleh berkampung dekat sini, buat aktiviti sambil layan nature dekat sini. Memang best weh. Dia punya villa pula berkonsepkan seni bina tradisional Melayu, memang cantik. Paling rare dekat sini. Kat sini ada lebih kurang 8 villa. Memang boleh duduk ramai. And harga dia pun murah. Sebab apa? Sebab dia duduk ramai, tong-tong duit kan. Baru murah kan. Memang suai. Memang setuah sangat kalau buat family day. Siapa yang nampak family day boleh main sini. Boleh booking kat sini. Terbaik. Segala maklumat dan juga booking, hampa boleh klik link dekat description di bawah. Dekat situ hampa boleh survey harga-harga chalet dan juga villa dekat sini. Ini adalah aktiviti-aktiviti yang hampa boleh buat kat sini. Lepas tu kat sini ada padang, memang luas. Boleh buat family day kat sini. Tapi kena sewa padang ni. Dan ini adalah Dewan Serbaguna. Kat sini mereka buat kenduri kemarin. Kau boleh sewa dewan ni. Boleh buat event. Ini pokok ni at berat. Pokok rare. Tangga tu paling rare. Kita buka lagi. Pokok lapak lah. Kelapan kan? Lagi 4 minit. Dah habis meronda dekat kawasan resort ni, jom kita makan breakfast dulu. Berkenan nasi kefir panas, teh panas, siap ada konflik lagi. Lepas tu ada nasi lemak, roti canai, padu. Pagi kita makan Coco Crunch, barulah bertenaga sepanjang pagi. Nasi lemak daun pisang. Mana nak jadi?